pen benar Ronaldo si kelab tak kubor. Bahato dang nenek ama ke klub El Naza. Kumbah bro kiri football hak keleng ke partai kita. Bagi jadi penyosok Ronaldo ke klub El Naza. Kelab pen siangan ji bawaan balang. Namar kim lah setiawan mudor. Bakum nu kat kata kerang Ronaldo bawa dia win ke best player kena ke cukup amta. Berkum jurak ni kat sasem ni kat pusam ke wadinya. Undi ban penyosok ke klub Babadiru na Saudi Arabia. Hari kata empat lah setiawan nong e. Namar om tisim natib. Yang kecium jono-jono syandan. Kum tak hak ni ke kentina ni hak ni ke puar ke pamta. Buat kum jor hak ni syiti orti ogi balin no. Nak kering ke lapatai ke puar ke lapan mi. Mbak nak kering ke bayam ni kera dan jik tumur. Wan Rai Ronaldo kena ke ayam diur ke wan-wan. Mbak kata bro kadeh tak nak kadao cung wihe spa nak ketika di Jermani. Hak ke bana kering ke cung ulap hak syiti syiki puar bahalo cung ke bayam ni. Mbak nak kering ke cung penduduk pensep. Narong syada wan-wan Rai Ronaldo buat kum joro. Wan siu ketulap ke cung Ronaldo kat bawang nang nek rangsa bagi ke bayam ni. Henry ya kata per om lah setiap penong ye. Nambar nak ni Ronaldo. Umpat cem long ye halau kan tiga cing temu cengah bayan menik. Kum tak hak ni kenti dan ni hak ni ke puar ke pemta. Khadian bagi lapa tak ke puar ke lapan sepriang. Ban nak ni Ronaldo don cing temu minah nak ke kelapan naza. Hari nak ni Ronaldo hendak ke setiap. Ulapan menasya ke lapa tak ke puar. Mbah hatu on minah ni am nak ke kelapan naza. Ban nak ni Ronaldo long. Mbah dokumen si kata ye bon don bagi tiga kelam. Mbak kum juru, unang kuan beteng yang jilong jem juha, kam dah kapit buang pakai teh kelam. Mbak nak dengar Ronaldo lapan pahiru, mbak hau news number one. Nak dengar jeng mbak kum juru ke tim, kian salai bahasa juga bani abam tau senam. Mbak kum balai ihiru, mbak hau kini kisam gibali no. Nak dengar El Naza, kam juan ba ar setia kini geli. Henry kan nilis si kadi kesian kabani kong hau kini kisau san senam gibali no. Mbak El Naza kan wan ba ar ke Saudi Pro League. Mbak kini bro kadi tang nak dau jeng jeng Arab jeng Ronaldo. Mbak nak dengar buar balori ru jeng tiga kelam. Kiran ke jeng kerman ke jeng seni Ronaldo hadian mana kini Ronaldo lapan pau. Ban nak dengar jengu, umpat ku asyam mino nak tiga kelam. Hari orang kau pun penting jeng lekai ke jengu. Kumbau lakular bagi buar balori jeng tiga kelam. Kulish one.